Baik tuan-tuan dan puan kembali ke kitab kita Hidayatul Mutafakirin Muka surat 39 Di tengah-tengah muka surat itu Dalam kurungan di hujung Kemudian dalam 16 baris dari bawah Baris yang ke-16 Dalam kurungan kemudian Di situ Tapi kita Angkat sedikit ke atas pada tambihat tu itu supaya kita tidak terkejut masuk di tengah-tengah pokok persoalannya kita ambil daripada tambihat bismillahirrahmanirrahim qala al-musannifu rahimahullahu taala nafa'ani wa iyyakum bi'ulumihi fid darain tambihat peringatan maksudnya ini beberapa penjagaan Suatu poin yang perlu kita ambil perhatian. Yang pertama iaitu wajib kita aqid bahawa sebahagian nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu yang terlebih afdal ia daripada sekalian makhluk atas ketlaq. Di situ sebenarnya kita berhenti. Bahawa baginda nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah yang paling afdal, semulia-mulia Sehebat-hebat, seagung-agung manusia, secara mutlaknya, secara keseluruhannya. Baik. Kemudian, kemudian daripadanya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Isa. Kemudian Nabi Nuh yang lima ini dinamakan dia ulul azmi. Ya, kita syorkan supaya kita sebut nama-nama nabi ini dengan sebutan Arab, sebutan Arab. Ibrahim, Musa, Isa, Nuh. Ya? Ha. kalau sebut Melayu, Musa gitu, kan? Kan <Gana>, Ustaz? Betul? Hmm. Berakhirnya Jadi Ibrahim Jadi kita sebut ala-ala Arab sikit Dawud ya? Kalau Melayu Daud no. hmm. Baik Itu dia Yang paling mulia Yang paling afdal Ialah Nabi kita Muhammad Wasallam. Kemudian diikuti oleh Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. Dan kelima-lima orang ini adalah disebut para Rasul Ulul Azmi. Para Rasul Ulul Azmi. Baik. Mengikut ranking dia, mengikut ranking. Jadi bila kita sebut Rasul Ulul Azmi itu, kita mesti ataupun hendaklah menyebutnya mengikut ranking. Ranking maksudnya yang paling mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu siapa? Lepas itu Nabi Ibrahim. Kerana seperti yang kita jelaskan dalam kuliah terakhir, dipilih-pilih-pilih daripada sekalian manusia ini para anbiya, para rasul ya, para rasul ulul azmi dan di kalangan kalangan Rasul Ulul Azmi itu dipilih pula dua orang iaitu seorang yang bergelar Khalilullah dan seorang lagi bergelar Habibullah Khalilullah itu ialah Nabi kita Nabi Ibrahim AS Habibullah Nabi kita Muhammad SAW dan Nabi kita juga bergelar Khalilullah jadi Nabi Ibrahim Khalilullah Nabi kita Khalilullah wa Habibullah. Nah, maksudnya yang terpilih daripada kalangan dua orang ini yang terhebat ialah Nabi kita. Selepasnya Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian Nabi Musa alaihi salam. Kemudian Nabi Isa alaihi salam. Kemudian Nabi Nuh alaihi salam. Jadi kalau kita ringkaskan ala-ala bahasa Arabnya kita sebut dalam perkataan ma ma'an ma ma'an ma, ma, ma mim alif Muhammad Ibrahim mim ainun Musa Isa dan Nuh ha, jadi ingat perkataan ini, ini. ma ma'an mim alif mim ain nun ma ma'an ha, itu kalau kita nak sebut Rasul Ulul Azmi mengikut ranking kedudukannya ya. Yeah. kalau tak boleh nak sebut ma ma'an tu buatlah dalam bahasa Melayu ya. Yeah. bahasa Melayu contoh mim Nabi Muhammad ai betul mim uh, m -M -M. Ha? a mim m betul ha ha ain a ain a ain a ain bobo ai lah tak Apa ha. betul n apa tu bunyinya ha tuan-tuan bobolah saya ingat yang pentingnya ya yeah? Baik. Ah penting juga ni. Benda-benda yang begitu. Pasal kita ingat kata kunci dia. Tidak pun berterabur sekali menyanyi lagu Selamat Sultan. Negeri Terengganu. Hak mana satu daulat? Hak mana satu pelihara? Hak mana satu rahmat? Ha, ah, kita dengar-dengar, eh -dengar, hey, dia sebut rahmat dulu. Salah. Atau-tau kena ingat. DPR. Pertama daulat, lepas tu pelihara, lepas tu rah, rahmat. DPR, ingat tu, Dewan Perwakilan Rakyat contoh. Indonesia. Baik. Yang penting ingatlah tuan-tuan. Tak kira lah cara macam mana. Kemudian yang baki daripada segala rasul Hmm. Kemudian selebihnya lah yang kita sebut 313 orang rasul itu. Kemudian segala anbiya yang tiada jadi rasul dalam riwayat yang mengatakan seketi ribu tolak 313 semuanya para rah, para anbiya. Ha. Selepas para rasul para ambiak yang lain. Kemudian sekalian malaikat. Kemudian Sayyidina Abu Bakar bin Quhafah. Hmm. Selepas selepas itu. Siapa nama Sayyidina Abu Bakar ni? Abdullah bin Utsman. Nama sebenar. Kemudian Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab Kemudian Sayyidina Uthman Ibn Affan Kemudian Sayyidina Ali Ibn Abi Talib Mereka ini disebut Khulafa'ur Rashidin Yang berempat Kemudian seklai, sekalian sahabat yang mencukupi sepuluh orang yang mencukupi 10 orang disebut al-asharatu al-mubasysharuna fil jannah 10 orang sahabat yang dijamin syurga hidup-hidup disebut oleh nabi dalam satu lafaz hadis ya yeah. ada 10 orang tetapi bukan bererti hanya 10 orang sahaja sahabat ini yang dijamin syurga tidak ya yeah. Ini maksud yang sepuluh ini Yang disebut dalam satu lafaz hadis Nabi sebut seorang-seorang dalam satu majlis. Adapun yang lain-lain itu, Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu pun Nabi sallallahu alaihi wasallam dengar derapan terompah alas kakinya di syurga di harapan baginda. Bermaksud apa tu? Bilal, Sayyidina Bilal juga dia jamin syurga. Begitu juga dengan Sumayyah, Ammar dan Yasir ayahnya yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sabran ala yasir fa inna maw'adakumul jannah ya dijamin syurga tapi tak disebut dalam 10 orang ini ini disebut 10 ni Dia Kira sangat istimewa lah maksudnya yaitu sayyidina talhah bin ubaidillah dan sayyidina zubair ibn al-awwam dan sayyidina abdurrahman ibn auf و سيدنا سعد ابن أبي وقاص و سيدنا سعيد ابن زيد و سيدنا أبو عبايدة عامر ابن الجراح رضي الله عنهم جميعا هذا يسمى العشرة المبشرون بالجنة هذا عشائره disebut asy'ariyah ialah pengikut-pengikut kepada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Ya. Yeah? dia disebut asy'ariyah. Ni kata asy'ariyah maksudnya kata para ulama asy'ariyah. Mengikut susunan kemuliaan dan keafdalan. Boleh ke sebut keafdalannya? Yang pertama siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua Rasul Ulul Azmi Ibrahim Musa Isa Nuh Alahimussalatu wassalam Kemudian Para Rasul Ada 313 Kemudian Para Ambiya Tolaklah 124 Tolak 313 Para Ambiya Kerana para Ambiya tidak berarti rasul rasul semestinya anbiya semestinya nak nabi nah, jadi kemudian para malaikat kemudian siapa dia sayyidina Abu Bakar kemudian khulafa ar-rasidin dan 10 orang sahabat yang dijamin syurga maka berkata Maturidiyah bila sebut Maturidiyah bermaksud pengikut-pengikut kepada Imam Abu Mansur Al Maturidi ya dan pengikut-pengikut kepada dua imam ini lah yang dia katakan sebagai ahli sunnah wal jamaah iaitu Al Ash'ariyah wal Maturidiyah إذا أطلق أهل السنة والجماعة فالمراد بهم الأشاعرة وَالْمَتُورِدِيَّةُ سبتيان لستقاس كان إمام الزبيدي برمولا رسول Daripada manusia seperti نبي موسى Ini mengikut Maturidi Al-Imam Maturidi Bermula Rasul daripada manusia Seperti Nabi Musa Iaitu Abdal daripada Rasul Malaikat Daripada Rasul Malaikat Seperti Jibril Ya Allahu yastafi minan Allahu yastafi minal malaikati rusulah wa minan nas Allah memilih para rasul dari kalangan malaikat bukan rasul diutuskan kepada manusia rasul daripada Allah Subhanahu taala Jibril itu adalah pesuruh Allah Subhanahu taala tu maksud dia ya hmm. maka Nabi Musa afdal daripada Jibril alaihi sekalipun Bermula mereka itu Iaitu malaikat yang menjadi rasul ini Yang besar-besar itu Yang hebat-hebat itu Iaitu abdol daripada awam manusia Seperti Sayyidina Abu Bakar hmm. Tapi Jibril Lebih abdol daripada Sayyidina Abu Bakar Khulafat Rashidin Para sahabat dan seterusnya Ya yeah? hmm. Bermula mereka itu Iaitu Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Ali Sayyidina Osman Sayyidina Umar Dan seterusnya lah Sahabat-sahabat yang hebat Manusia-manusia yang hebat itu Iaitu Afdal daripada awam malaikat ha, Ini menurut Al-Imam Abu Mansur Al-Maturi Al-Maturidi ya. ha, Tetapi Dalam pendapat Imam Ash'ari Para ambiak lebih af ah, Afdal daripada malaikat Hatta Jibril, ya. Imam Abu Mansur Al-Maturidi kata tidak, hanya Rasul Ulul Azmi misalnya yang lebih abdal daripada Jibril. Para Nabi lain tidak, Jibril lebih abdal. Baik. Kemudian ahli perang Badar yang besar. Badar yang besar ni dia dia panggil Al Badr Al Kubra. Badar Kubra ya. Eh? Berlaku 2 Hijriah. Berapa orang? 313 ada kata 314 ada kata kata 317 ada kata 319 tapi biasanya kita sebut 313 yang kita dengar kemudian segala sahabat yang hadir pada perang Uhud ada berapa orang ni pergi 1000 orang sampai tengah jalan balik 300 orang pasukan munafik tinggal 700 lebih kurang Tahun berapa tu? Selepas perang Badar Kubra tahun ketiga Hijrah. Kemudian segala mereka yang hadir pada Ba'atul Ridwan ataupun Ba'atul Tahta Syajarah disebut dalam Quran. Ya, kenapa disebut Ba'atul Ridwan? Kerana Allah SWT sebut ke dalam Quran Allah redha pada mereka yang berbaikah tersebut. Maka disebut Ba'atul Ridwan. Bai'ah إِذْ يُبَا tahta تَحْتَ Kemudian yang baki daripada sekalian Atau sekalian sahabat Ada berapa orang sahabat tuan-tuan dan puan -tuan. Hajatul wada Sepuluh hijrah Ada kira-kira seratus -kira dua puluh ribu orang Ada yang menyebut seratus dua puluh empat orang Yang ditinggalkan oleh Nabi SAW Siapa sahabat? orang yang berjumpa dengan nabi sewaktu hidupnya dia masuk Islam dan dia mati dalam Islam maka itu adalah sahabat dia jumpa nabi kemudian masuk Islam ataupun dia masuk Islam dulu dia jumpa nabi pernah berjumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Islam dan dia mati dalam Islam maka itu disebut sahabat ada berapa? 120,000 lebih kurang. Baik. Radiyallahu anhum ajma'in. Itu susunan dia. Ya. Siapa yang paling mulia? dengar Abu Bakar. Diikuti oleh tiga orang khulafat Rashidin. Diikuti oleh sepuluh orang. Al-asyaratu al-mubasyaru nabil jannah. Yang dijamin syurga dalam satu lafaz hadis. Diikuti dengan ahli-ahli perang badar ataupun tentera yang menyertai badar kubra diikuti oleh tentera yang menyertai perang Uhud diikuti oleh para sahabat yang berbayang di bawah pokok yang disebut Ba'atul Ridwan Berjumlah dalam sekitar 1400 orang ya, kemudian barulah sahabat, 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 sahabat sehinggalah sekecil-kecil sahabat itulah mengikut susunan afdaliyah ataupun keafdalannya manusia itu baik kemudian segala mereka yang mengikut sahabat siapa yang mengikut sahabat ni kita sebut tabi'in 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 tabi itu daripada tabi' tabi'in jamak dia maksudnya orang-orang yang mengikut mengikut siapa mengikut sahabat tentunya generasi selepas sahabat hingga demikianlah adanya radallahu anhum Kemudian tabi'ut tabi'in orang yang mengikut tabi'in generasi selepasnya. Hmm. Yang duduk dalam sekitar 300 tahun. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Begitulah seterusnya. Sebaik-baik kurun adalah kurunku kemudian kurun yang berikutnya kurun yang berikutnya kita jumlah total kan 300 tahun itu disebut zaman salafus salih Baik. bermula penjagaan yang kedua yang perlu kita ambil perhatian yang perlu kita ingat bahawasanya sekalian ambiak dan sekalian malaikat dan segala kitab yang ada tersebut nama sekaliannya itu di dalam Quran yaitu wajib atas kita ketahui akan sekaliannya itu dengan tafsilnya maka yang disebut dalam Quran ini nama malaikat nama anbiya nama kitab hak tu kita kena tahu secara tafsil apa mana tafsir tuan-tuan dan puan Maksudnya secara terperinci Detail Fardu'ain hukumnya Baik. Kena tahu Kena tahu Nama-namanya Maka bilangan Ambiya itu 28 orang Dalam kitab ini eh, nanti akan disebut di bawah Mengapa dan kenapa Bagaimana Bermula mereka itu Adam dan Idris dan Nuh dan Hud dan Saleh dan Ibrahim dan Shu'aib dan Harun dan Musa dan Ilyasa dan Zulkifl dan Dawud dan Sulaiman dan Lut dan Ismail dan Ishaq dan Yaqub dan Yusuf dan Ayub dan Ilyas dan Yunus dan Zakaria dan Yahya dan Isa dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Uzair dan Luqman dan Khidr alaihimu wa ala nabiyyina as-salatu was-salam tetapi telah bersalahan ahli tafsir yakni al-mufassirin pada tiga yang akhir ini yaitu Uzair dan Luqman dan Khidr ya kita Uzair Nabi Khidir juga Kita kata Nabi Luqman Tidak ya, Kita tidak kira sebagai Nabi Ada pun yang disebut pertama itu tadi Adalah para Nabi dan Rasul Tiga yang Di terakhir uh, Mereka itu Nabi dan diperselisihkan kedudukan mereka bermaksud ulama tidak sepakat ulama bersalah-salah faham menentukan bahawa mereka ini nabi atau atau tidak wallahu alam bisawab wa billahi taufiq wal hidayah warahmatullahi wabarakatuh terakhir majlis kita dengan membaca surah al-ansri dan tasbih kafarah bismillahirrahmanirrahim